أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pagi ini kita akan kembali melanjutkan dan meneruskan kajian kita tentang adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu bisanadil muttasil ila muallifi hadzal kitab an masyaikhina قال رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين فصل في رفع الصوت بالقرآن إلى أن قال. Masih lagi membahas tentang menyaringkan suara dalam membaca Al-Quran. ثبت في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت يتغنى بالقرآن يجهر به رواه البخاري ومسلم معنى أذن استمع وهو إشارة إلى الرضا والقبول. Diriwayatkan dalam hadis sahih daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an, beliau berkata, saya telah mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma adzinallahu li syai'in", tidaklah Allah Subhanahu wa taala mendengarkan kepada sesuatu seperti mana Allah Subhanahu wa taala mendengarkan suara seorang nabi yang mempunyai suara yang merdu. Yataghanna bil Qur'ani yajharu bih. Ya, melantunkan Al-Qur'an dengan suara yang indah dan dengan suara yang nyaring, lantang macam itulah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, dan maksud daripada azina adalah istama'ah, yang artinya ya mendengar, yang
mempunyai makna atau maksud isyaratun ila ridha wal qabul, yang bermaksud Allah Subhanahu wa taala ridha dan menerima ibadah tersebut. Jadi ini merupakan satu di antara dalil yang menjelaskan kepada kita bahwa sunnah hukumnya membaca Al-Quran dengan suara yang merdu dan dengan nada yang indah, ya, dengan tarannum lah istilahnya tarannum. Bagi yang suaranya bagus lah, kalau suaranya yang biasa-biasa atau pas-pasan boleh juga, tapi janganlah di hadapan orang ramai kan, nanti orang terkejut pula. Ya, kalau seorang-seorang dalam bilik boleh. Malah atuk nenek kami daripada jalur ayah saya, memang atuk nenek saya daripada jalur ayah itu memang keluarga qori. Qori itu maknanya yang pandai melakukan Al-Quran lah. Nah, setiap masa atuk nenek saya itu membaca Al-Quran, sudah tua dah pada masa itulah, umur dalam 70 tahun. Suara memang keluarga ayah saya suaranya oke. Ada yang menjadi qori, ya, antara kebangsaan di Indonesia. Nama beliau adalah Umroh Saleh. Umroh Saleh itu adalah seorang qori'ah, ya, kebangsaan. Suara beliau memang luar biasa. Nenek saya ini kalau ada masa-masa luang sambil masak nasi ya, beliau sambil ya melantunkan ayat suci Al-Quran dengan suara yang merdu. Demikian juga ayah saya mengikut kepada ibu bapak beliau lah. Suara memang sedap. Saya yang tak boleh ikut, ya. Tak ada nasib, tak ada bahagian daripada suara itu. Tapi kalau atuk nenek saya, ayah saya, adik-beradik ayah saya, sepupu dia memang suara, ya. Orang Bima kan, orang Bima itu memang terkenal dengan suara yang merdu. Ya itulah anugerah Allah bagi kepada mereka. Dan itu hukumnya sunnah. Ya, sambil memandu bolehlah terakhir kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, macam itu. Sambil memandu. Apatah lagi kalau kita seorang-seorang boleh mengikut kadar kemampuan dan ya apa yang kita boleh lah. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lah laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, rawahu Bukhari wa Muslim. Diriwayatkan daripada Sayyidina Musa al-Asy'ari Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari ini berasal daripada Yaman. Dan memang orang Yaman ini suara sedap-sedap. Ya, beliau adalah di antara sahabat yang suara dia merdu. Sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memuji Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari dengan mengatakan laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Wahai Abu Musa, ya, kamu telah diberikan hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala berupa suara yang macam seruling dari seruling-seruling keluarga Nabi Daud. Sebab memang keluarga Nabi Daud itu mempunyai suara yang merdu-merdu lah. Nah, Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari dipuji oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab suara beliau yang cukup merdu. Nah, melalui hadis ini juga kita faham bahwa membaca Al-Qur'an dengan suara yang merdu dan suara yang nyaring itu hukumnya sunnah. Bila mana tidak dikhawatirkan atau ditakutkan menimbulkan fitnah. Ya, sama ada fitnah kepada orang lain ataupun fitnah kepada hati kita sendiri. Contoh misal penyakit ujub, riya, sum'ah dan lain sebagainya. Wa fi riwayatin li Muslim, demikian juga dalam satu riwayat ya, Imam Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, laqad ra'aituni wa ana astami'u li qira'atika al-barihah. Wahai Abi Musa al-Asy'ari, saya telah bermimpi ya, tadi, ya, maksudnya tadi malam, barihah, tadi ya, kemarin ya, tadi ya. Ya. Saya bermimpi dan saya melihat kamu di dalam mimpi itu sedang membaca Al-Quran dengan suara yang merdu dan saya mendengarkannya.
Dan ini merupakan satu di antara pujian Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari. Wa rawahu Muslim, dan juga diriwayatkan oleh Imam Muslim aidan min riwayati Buraidah ibn al-Husayb, daripada Sayyidina Buraidah bin Husayb, wa an Fadalata, dan juga daripada Sayyidina Fadalah, seorang sahabat, Ibni Abdullah Ubaidin radhiyallahu taala an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lallahu ashaddu azanan ila ar-rajulil hasanis sauti bil Qur'an yajharu bih min sahibil qainati ila qainatihi, rawahu Ibnu Majah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala lebih redha, ya, cukup redha, sangat redha kepada seseorang yang membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring dan merdu, berbanding seseorang yang mempunyai hamba atau budak, hamba seorang biduan yang bergembira dan merasa seronok mendengarkan suara biduan, hamba-hamba biduan itu. Jadi kalau zaman dahulu kan orang-orang kaya nih, dia orang selalunya membeli hamba-hamba perempuan yang bersuara merdu. Sebab zaman dahulu tak ada handset lagi kan, tak ada lagu-lagu nasyid, tak ada radio, tak ada TV lagi, tak ada. Jadi untuk menghibur diri mereka ketika mereka letih, lelah, boring macam itu, dia orang belilah budak-budak atau hamba-hamba perempuan yang cantik dan suara merdu. Jadi kalau dia orang rehat, ya, sambil duduk-duduk ngopi lah istilah kita, sambil duduk-duduk ngopi, maka dipanggillah jariah-jariah itu. Jariah maksudnya budak kalau dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Melayu itu dipanggil hamba lah, hamba perempuan yang suara merdu, dia rupa pun cantik, dipanggil. Sini kamu. Ya, bersenandung dulu, menyanyi, bersyair untuk menghibur hati mereka. Dan itu akan menimbulkan rasa gembira, rasa bahagia, dan seronoklah dalam jiwa mereka. Dan Allah Subhanahu wa taala lagi redha, lagi gembira dibandingkan seseorang yang mempunyai budak cantik dan suara merdu tadi melantunkan syair-syair ataupun lagu-lagu untuk menghibur dirinya. Nah, ini menunjukkan bahwa betapa Allah Subhanahu wa taala sangat redha kepada seorang yang membaca Al-Qur'an dengan suara yang merdu, lantunan yang indah, dan juga dengan suara yang nyaring. Tentu dengan niat yang baik. Mestilah dengan niat yang baik dan tidak bertujuan untuk mencari perhatian atau untuk riya dan ujub. Nauzubillah. Wa an Abi Musa radhiyallahu taala anhu aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la a'rifu aswata rufqatil asy'ariyyin bil laili hina yadkhulun. Daripada Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala an, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh saya mengetahui dan mengenali suara grup atau perhimpunan sahabat-sahabat dari golongan Asy'ariyin di malam hari. Hina yadkhulun, ketika mana mereka datang ke kota Madinah. Jadi marga atau bangsa lah istilah kita dalam bahasa Melayu. Bangsa Asy'ariyin ini kan berasal daripada Yaman. Bila mana bangsa Asy'ariyin ini atau suku dalam bahasa Indonesia, suku Asy'ariyin ini datang daripada Yaman, bila mana dah mendekati kota Madinah, baginda Rasulullah SAW boleh mengetahui yang dia orang ini merupakan kelompok ataupun suku atau bangsa daripada Asy'ariyin yang sedang datang menuju ke kota Madinah, daripada suara mereka. Dari suara mereka yang senantiasa melantunkan syair-syair, melantunkan Al-Quran dan lain sebagainya. Jadi daripada jauh dia baginda Rasulullah SAW datang. Oh, ini mesti Asy'ariyin ini, ya, dari bangsa Asy'ariyin. Wa a'rifu manazilahum min aswatihim, dan saya juga mengetahui rumah-rumah kelompok Asy'ariyin ini daripada suara-suara mereka yang merdu, bil Qur'ani bil lail, membaca Al-Quran di malam hari. Jadi baginda Rasulullah SAW selalunya di malam hari itu beliau tak tidur, beliau lakukan ronda.
pusing-pusing kota Madinah untuk memastikan bahwa para sahabat dan penduduk kota Madinah pada masa itu ya tenang, damai, aman dan lain sebagainya. Baginda Rasulullah SAW selalu lalulah di hadapan rumah-rumah warga kan. Beliau tengok, dengar, oh ini mesti ya kelompok Asy'ariyin ini, suara dia merdu, demikian juga indah macam itu. Daripada jauh, baginda Rasulullah SAW dah tahu ini rumah Asy'ariyin, ini rumah Asy'ariyin dan lain sebagainya. Wa in kuntu lam ara manazilahum, walaupun saya tak tengok rumah mereka, hina nazalu bin nahari, ketika mereka turun di siang hari. Jadi baginda Rasulullah SAW tahu daripada mengenali golongan Asy'ariyin daripada suara yang merdu. Wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu taala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zainul Qur'an bi aswatikum rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa ghairuhuma. Diriwayatkan daripada Sayyidina Bara bin Azib radhiyallahu taala anhuma, beliau berkata, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, zainul Qur'ana bi aswatikum. Ya, hiasilah bacaan Al-Qur'an dengan suara-suara kalian yang merdu. Maknanya sunnah kan? Ya, sunnah membaca Al-Qur'an dengan suara merdu. Malah sekarang semenjak dahulu lah itu dibuatkan pertandingan musabaqah ya, tilawatil Qur'an istilah dia. Ya, kalau di Indonesia itu sekali dalam 2 tahun. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa ghairuhuma. Diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud, Nasa'i dan selain daripada beliau berdua. Ini menunjukkan betapa kita digalakkan atau disunnahkan untuk membaca Al-Qur'an dengan suara yang merdu. Apatah lagi para penyanyi kita, penyanyi kebangsaan kita. Kalau boleh dia orang guna suara yang merdu itu membaca Al-Qur'an, Masya Allah. Kalau di Indonesia dulu, masih saya masa kecil dulu lah, ada seorang penyanyi pop yang cukup masyhur lah. Nama beliau itu udah meninggal dunia. Siapa? Niki Ardilla. Nah, saya masih ingat lagi Niki Ardilla. Suara beliau memang merdu sangat, dan ternyata yang saya faham, yang saya dimaklumkan, pernah saya baca satu tulisan tuh. Ternyata sebelum beliau menjadi seorang penyanyi itu beliau adalah seorang qari'ah, pembaca Al-Qur'an. Ya. Tapi mungkin pada masa itu pembaca Al-Qur'an penghasilan dia tak seberapa banyak kan. Jemputan tuh mungkin kalau ada jemputan sekali ya, dibagi 5.000 lah, 5.000 rupiah. Bukan 5.000 ringgit, kalau 5.000 ringgit oke. 5.000 rupiah agak-agak dalam ya 2 ringgit lah, zaman-zaman dulu lah, tahun 80-an ya, tahun 90-an macam itu. Nah, beliau beralih kepada profesi atau pekerjaan menjadi seorang penyanyi, dan memang beliau menjadi orang yang masyhur kan, Niki Ardilla. Banyaklah lagu-lagu beliau zaman dahulu yang memang famous. Nah, tapi sayanglah suara yang begitu merdu, yang mula-mula beliau seorang qari'ah beralih kepada seorang penyanyi. Ya, tapi oke juga, maknanya dia di antara penyanyi yang pandai baca Quran lah kan. Seorang penyanyi yang pandai baca Quran. Tapi kalau kita sekarang nih ramai para penyanyi yang tak boleh baca Quran. Tapi kalau menyanyi itu memang luar biasa. Sangat rugilah. Allah bagi anugerah suara yang merdu, tapi dia guna untuk benda-benda yang kurang bermanfaat. Mungkin ada manfaat dia, tetapi setakat untuk diri dia sendiri. Ya, kalau sekiranya dia guna untuk baca Al-Qur'an, manfaat dia lebih banyaklah dunia untuk akhirat dia, walaupun mungkin dunia dia ya sikit aja kan. Allahu Akbar. Wa an ibni Abi Dawud an Ali radhiyallahu taala an, diriwayatkan daripada Ibni Abi Dawud daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu taala an, annahu sami'a dajjata nasin fil masjid yaqra'una al-Qur'ana faqala tuba li haula'i kanu ahabba an-nasi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali pernah mendengar gemuruh suara orang-orang yang membaca Al-Quran dalam masjid secara berjamaah lah macam itu kan. Yaqra'una Al-Quran, mereka membaca Al-Quran. Lalu kemudian Sayyidina Ali karamallahu wajah wa radhiyallahu ta'ala an wa alaihi salam, beliau berkata apa? Betapa bahagia dan beruntunglah mereka, berjaya beruntunglah mereka, karena sesungguhnya mereka tergolong sebagai orang-orang yang cukup disayangi dan dicintai baginda Rasulullah SAW. Sebab orang yang melantunkan Al-Quran dengan suara yang merdu dan nyaring itu merupakan seseorang yang dicintai dan disayangi oleh baginda Rasulullah SAW. Maka mulai daripada saat ini baca Al-Quran, gunalah suara emas masing-masing jamaah ya, untuk membaca Al-Quran. Suara merdu kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil suara emas, suara yang bagus, suara yang indah. Wa fi itsbatil jahri ahaditsu katsirah. Adapun berkenaan dengan membaca Al-Quran dengan suara nyaring, maka banyak hadis yang mensabitkan atau ya, yang menjelaskannya. Wa ammal atharu anis sahabati wat tabi'in min aqwalihim wa af'alihim fa aktsaru min an tuhsar wa ashharu min an tuzkar. Adapun asar daripada para sahabat, para tabi'in, sama ada daripada akwal atau kalam-kalam mereka, demikian juga afwal perbuatan-perbuatan mereka, maka jumlahnya sangat banyak ya, dan sangat masyhur yang tidak perlu disebutkan satu persatu. Sebab apa? Ya, cukup masyhur. Wa hadza kulluhu fi man la yakhafu riya'an wala i'jaban. Dan sunnah membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring itu ya, kepada seseorang yang tidak khawatir ya, ada sifat riya dan ujub. Tapi kalau misal dia takut ya, ada sifat ujub dan riya, maka tak payah baca Al-Quran secara nyaring. Buang dulu penyakit riya dan ujub itu, barulah seterusnya membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring. Wa nahwaha minal qaba'ih, dan selain daripada dua wa nahwahuma minal qaba'ih, dan selain daripada dua penyakit riya dan ujub tadi, daripada penyakit-penyakit yang buruk. Wala yu'zi jama'atan bilabsi salatihim wa takhlitiha alaihim, dan jangan sampai dia membaca Al-Quran dengan suara yang merdu, suara yang nyaring ya, secara berjamaah, yang menyebabkan orang yang sedang sholat itu terganggu. Demikian juga menyebabkan bacaan mereka tersilap ucap lah kan. Sebab biasanya bila mana kita sedang sholat, kita sambil mengulang hafazan misalkan, tapi di samping kanan kiri kita ramai orang yang bising, orang yang ribut lah kalau dalam bahasa Indonesia, maka perhatian kita terhadap bacaan kita itu menjadi pecah, sehingga yang sepatutnya ayat itu berada di surah Ali Imran, kita pula lompat pergi ke surah yang lain. Sebab apa? Kita dikacau, diganggu oleh suara-suara itu. Nah, bila mana ada orang yang sedang sholat, kita tak boleh membaca Al-Quran dengan suara nyaring. Biarkan dulu dia sampai selesai melaksanakan sholat, mendirikan sholat, lepas itu barulah kita membaca Al-Quran dengan suara nyaring, dengan tidak mengganggu orang lain. Wa qad nukila an jama'atin minas salafi ikhtiyarul ikhfa'i li khawfihim mimma dzakarna. Dan telah dinakalkan daripada sekelompok para ulama salaf yang mana mereka memilih untuk nyaring lawan dia apa? Iya, memperlahankan bacaan Al-Quran sebab takut ya. Takut kepada sifat riya dan ujub. Jadi para ulama salaf ini juga masing-masing mempunyai ahwal, masing-masing mempunyai hal keadaan. Ada di antara mereka yang tidak takut dengan sifat riya dan sifat ujub dalam diri mereka, maka mereka membaca Al-Quran dengan suara yang merdu dan nyaring. Adapun yang masih lagi takut ya, ada bisikan nafsu, riya, ujub dan lain sebagainya, maka mereka memilih untuk membaca Al-Quran dengan cara berlahan. Fa'anil a'mashi qal dakhaltu ala Ibrahim wa huwa yaqra'u fil mushafi fasta'zana alaihi rajulun faghattahu wa qala la yara hadha anni kuntu aqra'u kulla sa'ah. Diriwayatkan daripada A'mash qal dakhaltu ala Ibrahim, beliau berkata saya pernah menjumpai Ibrahim
Ya, Syekh Ibrahim ini adalah guru dan sahabat beliau. Dan pada masa itu kata beliau, Syekh Ibrahim, Imam Ibrahim ini sedang membaca Al-Quran. Sedang membaca Al-Quran. Tiba-tiba aja ada seseorang yang datang mengetuk pintu. Lalu kemudian beliau segera menutup mushaf itu, menutup. Dan mengatakan kepada A'mash, ya, jangan sampai dia tahu, maknanya dia beritahu kepada murid dia, jangan sampai orang yang datang itu tahu yang saya ini membaca Al-Quran tiap-tiap masa. Maknanya beliau menyembunyikan amalan membaca Al-Quran beliau. Beliau tak nak orang lain tahu lah. Itu yang dimaksud dengan al-ikhfa, ya, fil qiraah. Wa an Abil Aliyata qala kuntu jalisan ma'a ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ورضي الله تعالى عنهم فقال رجل منهم قرأت الليلة هكذا كذا فقالوا هذا حظك منه. Diriwayatkan daripada Sayyidina Abil Aliyah, beliau berkata, saya pernah duduk bersama sahabat-sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu taala anhu. Lalu kemudian salah seorang di antara mereka berkata, "Oh, tadi malam saya baca Al-Qur'an daripada sekian daripada surah ini kepada surah ini." Kata sahabat yang lain, hadza hadzuka min. Itu rezeki kamu, jangan cakap, jangan cerita kepada orang lain. Ya. Maksudnya macam itu. Jadi kita bila mana hati kita masih lemah, masih banyak lagi penyakit-penyakit, ria, masih suka untuk dipuji dan disanjung. Bila mana kita melakukan suatu amal di malam hari, tak payah kita cerita kepada orang lain. Agar amal kita itu tidak rosak. Adapun bila mana kita tak takut dahria, hati kita selamat daripada penyakit-penyakit hati, dan kita ingin menyampaikan amal kita kepada orang lain agar orang lain itu termotivasi, kan, orang lain itu semangat nak ikut kita, mengikuti kita, maka barulah kita boleh sampaikan kepada orang lain. Itu pun kita sampaikan setakat mengikut kadar keperluan untuk membangkitkan semangat orang lain itu beramal. Jadi mengikut keadaan hati seseorang. Kalau kita yang masih lemah-lemah nih, terutamanya saya, tak payahlah cerita kepada orang lain. Nak cerita pun apa yang dicerita? Tak ada amalan langsung, kan? Wa yastadillu haula'i bi hadits Uqbah bin Amir radhiyallahu taala anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al-jahiru bil Qur'ani kal jahiri bis shadaqah. Dan para ulama salaf tadi berhujjah dengan hadis daripada Sayyidina Uqbah bin Amir radhiyallahu taala an. Beliau berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saya telah mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, bersabda, al-jahiru bil Qur'ani kal jahiri bis shadaqah. Orang yang membaca Al-Qur'an dan diketahui oleh orang lain, maknanya dengan suara yang nyaring macam itu, macam orang yang bersedekah, ya, dan diketahui oleh orang lain ketika mana dia bersedekah. Ya. Wal musiru bil Qur'ani kal musiri bis shadaqah. Dan orang yang membaca Al-Qur'an secara sembunyi-sembunyi macam orang yang bersedekah dengan diam-diam. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i. Jadi beliau membandingkan, kalau ada orang yang membaca Al-Qur'an dengan suara yang nyaring, ramai orang yang mendengarnya, itu bagus, oke. Ya. Tetapi macam orang yang bersedekah di hadapan orang ramai, maksudnya resiko dia besar, kan, takut ujub, ya, riak dan lain sebagainya. Dan orang yang membaca Al-Quran secara senyap-senyap, diam-diam seorang-seorang, itu macam orang yang bersedekah dengan, ya, diam-diam atau senyap-senyap. Diriwayatkan oleh Abu Dawud, Imam Tirmizi dan Imam Nasa'i. Dan Imam Tirmizi berkata, hadza haditsun hasan. Hadis ini adalah hadis hasan. Qala Tirmizi, kemudian Imam Tirmizi berkata, wa ma'na hadzal hadis anna alladhi yusirru bi qira'atil Qur'ani afdalu min alladhi yajharu biha. Sesungguhnya orang yang membaca Al-Qur'an dengan senyap-senyap atau dengan berlahan itu lebih afdal dibandingkan orang yang membacanya secara nyaring. Itu menurut beliau. Lianna shadaqatas sirri afdalu 'inda ahli al-'ilmi min shadaqatil 'alaniyah. Karena sesungguhnya bersedekah secara diam-diam atau senyap-senyap itu lebih afdal dibandingkan bersedekah secara terang-terangan menurut ahli ilmu. Menurut para ulama maksudnya. Wa qala innama ma'na hadzal hadis 'inda ahli al-'ilmi
lakin ya'manu ar-rajulu minal ujub. Ya. Likai ya'manu ar-rajulu minal ujub. Adapun pendapat ini di kalangan ahli ilmu berkenaan dengan hadis ini, tujuannya adalah agar orang yang membaca Al-Quran dengan senyap-senyap itu selamat atau aman daripada penyakit ujub. Lianna alladhi yusiru bil amali la yukhafu alaihi minal ujubi kama yukhafu alaihi min alaniyati. Karena sungguhnya seseorang yang beramal dengan sembunyi-sembunyi atau senyap-senyap tidak dikhawatirkan ke atas dirinya penyakit ujub seperti mana dikhawatirkan ke atas seseorang yang melakukan suatu amal secara terang-terangan. Itu pendapat Imam Tirmizi. Ya kan? Kita pergi pula ke pendapat atau komentar daripada Sayyidil Imam An-Nawawi. Beliau berkata, qultu wa kullu hadha muwafiqun lima taqaddama taqriruhu fi awalil fasli min at-tafsil. Dan kata Imam Nawawi, saya berkata, dan ini sesuai dengan apa yang telah disebutkan tadi pada pasal sebelum ini berkenaan dengan perincian. Wa annahu in khafa bisababil jahri syai'an mimma yadhkuru lam yajhar. Bila mana dia takut membaca Al-Quran dengan suara nyaring akan menimbulkan penyakit ujub, riya, sum'ah dan lain sebagainya, maka tak perlulah membaca dengan suara yang nyaring, kata beliau. Wa illam yakhaf ya ustuhibba lahul jahr. Tapi bila mana dia selamat daripada penyakit-penyakit itu, tak takut ya adanya penyakit riya, sum'ah dan lain sebagainya, maka sunnah hukumnya ya baginya untuk membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring. Fa in kanatil qira'atu fi jama'atin mujtami'ina, bila mana membaca Al-Quran itu secara berjamaah dalam satu perhimpunan, ta'akkada istihbabul jahri lima qaddamnahu, maka menjadi pastilah kesunahan membaca Al-Quran dengan suara yang lantang, suara yang nyaring. Walima yahsulu fihi min naf'i ghairihim wallahu a'lam, karena dengan membaca ya menggunakan suara yang nyaring dalam keadaan berjamaah ya, maka bukan setakat mendapatkan kebaikan daripada membaca, tetapi juga mendapatkan kebaikan daripada orang yang mendengarkan bacaan mereka. Macam itu. Pahala orang yang mendengarkan lah. Kalau kita baca seorang kan orang tak dengar kan. Tapi bila mana kita membaca dengan suara yang nyaring, orang pun dengar. Ya, makhluk-makhluk yang ada di sekitaran kita pun dengar. Ada jin kat situ kan. Ya, ada semut, ada pokok, ada dinding macam ni. Semuanya dengar tu. Ya, semuanya dengar. Dan nanti di akhirat akan menjadi saksi. Oh ya Allah, saya menjadi saksi. Si fulan tu walaupun dia banyak dosa, tapi hari itu dia membaca Al-Quran dan saya menjadi saksi. Lampu pun menjadi saksi. Ya, dia wayar-wayar pun menjadi saksi, dan semuanya menjadi saksi lah. Tapi bila mana kita selamat daripada penyakit riya dan ya ujub, semua orang yang dengar pun menjadi saksi. Jadi manfaat dan kebaikan dia lebih berlipat ganda lah. Sebab kaedah usul kaedah fikih ya, berkata al khairul muta'addi khairum minal lazim. Kebaikan yang boleh ditularkan kepada orang lain, munafaat dia itu lebih baik dibandingkan kebaikan yang setakat kita aja yang mendapatkan munafaat daripada kebaikan itu. Faslun fi istihbabi tahsinis sauti bil Quran. Fasal yang menjelaskan tentang sunnah memperindah dan membaca Al-Quran dengan suara yang merdu. Ini dalil dia secara khas. Kalau tadi kan secara secara ijmali, secara umum je. Ini secara khas. Ajma'al ulama radhiyallahu ta'ala anhum minas salafi wal khalafi minas sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum min ulama'il amsari a'immatil muslimin ala istihbabi tahsinis sauti bil Quran. Para ulama telah bersepakat sama ada daripada golongan salaf dan khalaf, daripada para sahabat dan tabi'in, demikian juga setelah mereka daripada ulama dari seluruh penjuru dunia ya, tentang sunnah memperindah memperindah bacaan Al-Quran dengan suara yang merdu, sunnah. Nah, ini perlu saya jelaskan sedikit. Kan ada puak-puak, saya tak tahulah nama, tapi para jamaah dah tahu dah. Dia orang cakap orang yang membaca Al-Quran dengan suara merdu menggunakan irama,
dimulakan dengan bayati qoror, istilah dia bayati qoror, nahwan dan lain sebagainya, itu dia orang cakap itu melampau. Sebab tak pernah diajarkan di zaman baginda Rasulullah SAW. Dia orang cakap macam itulah. Apa yang dia orang cakap itu bercanggah dengan apa yang telah menjadi kesepakatan para ulama salaf dan khalaf. Ini menjadi kesepakatan dari ijma' para ulama. Ijma' para ulama. Kita disunahkan memperindah bacaan Al-Quran, ya kan? Dengan suara kita yang merdu. Dia orang pula cakap itu tak pernah diajarkan oleh baginda Rasulullah. Itulah mengapa dia orang baca Quran itu straight, je lurus, je macam tak ada nada, tak ada irama yang membangkitkan semangat kita. Sebab dia orang tak suka. Kalau kita kan memang sunnah hukumnya kan. Ini ijma' para ulama. Wa aqwaluhum wa af'aluhum masyhuratun nihayatus syuhra. Ya, dan perkataan serta perbuatan mereka betul-betul masyhur, telah dikenali. Mereka membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring dan suara yang merdu. Fanahnu mustaghnuna an naqli syai'in min afradiha. Maka kita tidak perlu menakalkan satu di antara perkataan mereka, sebab memang terlampau masyhur, sudah dikenali. Seterusnya, faslun wa dalailu hadza min hadisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mustafidatun 'inda al-'ammati wal khassah. Dan dalil-dalil yang menjelaskan tentang perkara itu daripada hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup banyak, yang sangat diketahui dan masyhur di kalangan orang awam dan orang khas. Contoh misal, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zainul Qur'ana bi aswatikum." Hiasilah bacaan Al-Qur'an itu dengan suara-suara kalian yang merdu. Wa hadisi laqad utita hadza mizmaran. Demikian juga hadis yang menjelaskan tentang pujian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abi Musa Al-Asy'ari, yang mengatakan bahwa wahai Abi Musa, kamu telah dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala suara yang merdu macam seruling keluarga Nabi Daud. Wa qad taqaddama kulluha fil fasli sabiq, dan dalil-dalil tentang itu telah pun dijelaskan pada fasal sebelum ini. Wa qad taqaddama fi fadli tartili, demikian juga telah dijelaskan pada fasal sebelum ini tentang keutamaan membaca Al-Qur'an dengan tartil. Ya, hadisu Abdullah ibn Mughaffal fi tarji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qira'atah. Seperti mana yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mughaffal ketika mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang bacaan Al-Qur'an beliau. Maknanya mengulang-ulang itu secara tartil. Wa ka hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, demikian juga macam hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Demikian juga hadis Abi Lubabah radhiyallahu taala anhuma, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man lam yughanni bil Qur'ani falaysa minna. Bahwa sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa orang yang membaca Al-Qur'an tetapi dengan tidak menggunakan suara yang merdu dan berirama, yataghanna maknanya membaca Al-Qur'an dengan suara merdu dan berirama, maka bukan golongan kami. Maknanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak suka kepada orang yang membaca Al-Qur'an yang asal-asalan, maknanya membaca-baca macam itu tanpa menggunakan irama, tanpa menggunakan suara yang merdu. Bila mana suara dia merdu, bila mana dia tahu irama, kalau tak tahu, baca biasa tak ada masalah. Janji baca Al-Qur'an. Rawahuma Abu Daud bi isnadaihi jayyidaini. Dua hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abi Daud dengan sanad yang jayyid, yang baik. Wa fi isnadi Sa'ad ikhtilafun la yadur. Adapun berkenaan dengan sanad yang bersambung kepada Sayyidina Sa'ad itu ada khilaf para ulama, tetapi tak ada masalah. Qala jumhurul ulama makna man lam yataghanna lam yuhassin sautahu wa hadisil Bara radhiyallahu taala anhu qala. Kata para ulama, jumhur para ulama, maksud daripada hadis tadi, siapa orang yang tidak bertaghanni dengan Al-Qur'an, maksudnya adalah siapa orang yang tidak membaca Al-Qur'an dengan suara yang indah. Dan hadis daripada Sayyidina Bara radhiyallahu taala an,
Beliau berkata, saya telah mendengar baginda Rasulullah SAW membaca Al-Quran pada salat Isya, membaca surah At-Tin, Wat-Tini Waz-Zaitun. Macam itu kan? Fama sami'tu ahadan ahsana sawtan minhu. Saya tidak pernah mendengar suara yang lebih indah, lebih cantik, lebih merdu dibandingkan suara baginda Rasulullah SAW ketika beliau menjadi imam dan beliau membaca surah At-Tin, Wat-Tini Waz-Zaitun itu. Rawahul Bukhari dan Muslim, diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim. Qala al-ulama rahimahumullah, para ulama rahimahumullah taala berkata, fayustahabbu tahsinus sautu bil qiraati wa tazyinuha. Disunnahkan mempercantik, memperindah bacaan Al-Qur'an, demikian juga menggunakan irama, menggunakan nada irama. Malam yakhruj an haddil qiraati bitamtiti ya. Bi an afrata hatta zala harfan aw akhfahu fa huwa haram. Tetapi dengan syarat tidak keluar melampaui batas atau melampaui melampaui had. Ya, misal dia membaca satu ayat dengan melampau yang menyebabkan ada satu di antara huruf dia yang bertambah ataupun menyamakan sesuatu yang tak boleh disamarkan, maka hukum ini adalah haram. Terkadang kan yang viral ke video itu kan, ke YouTube, demikian juga ke Facebook tuh. Terkadang saya dengar ada orang yang membaca Al-Quran, dia terlalu asyik dengan suara dia yang merdu sehinggalah penyebutan huruf itu ada ikhtilas nama dia. Kalau dalam ilmu qiraat, dalam ilmu tajwid dipanggil ikhtilas. Ikhtilas itu adalah pencurian karakter satu huruf. Ya. Jadi penyebutan huruf yang samar menyerupai penyebutan huruf yang lain. Sebab dia fokus kepada suara dia yang merdu tuh. Fokus kepada irama. Sehinggalah ada yang penyebutan huruf itu berlebih. Ya. Ataupun mungkin ikhfa dia tak sempurna, ataupun idgham dia tak ada langsung misalkan, maka itu hukumnya haram. Oleh sebab itu saya ingatkan kepada para sahabat kalian, sebelum membaca Al-Quran dengan suara merdu itu kena belajar tajwid dulu lah. Belajar makharijul huruf, demikian juga ahkamut tajwid dengan betul. Setelah itu barulah boleh baca Al-Quran dengan suara merdu. Kalau tak faham lagi tentang ilmu tajwid, tak pernah belajar tentang makharijul huruf, tak payahlah membaca Al-Quran dengan suara yang merdu, sebab takut-takut nanti akan keluar daripada batasan-batasan penyebutan huruf dan hukum hakam tajwid, dan itu hukumnya haram. Wa ammal qira'atu bil alhani faqad qala Asy-Syafi'i rahimahullahu taala fi mawdhi'in akrahuha wa qala fi mawdhi'in la akrahuha. Adapun membaca Al-Qur'an dengan irama, maka kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, ya, pada suatu tempat, pada suatu kitab beliau mengatakan saya tak suka lah. Tapi pada kitab yang lain beliau cakap saya suka. Maksudnya apa? Mengikut keadaan. Kalau ada orang yang membaca Al-Quran dengan suara yang merdu, dengan irama, tetapi penyebutan huruf tak betul, maka beliau tak suka. Tapi kalau sekiranya ada orang yang membaca Al-Quran dengan suara yang merdu dan juga dengan penyebutan huruf yang betul, demikian juga hukum hakam tajwid juga betul, maka beliau suka. Jangan pula kita cakap, kenapa pula Imam Syafi'i tak konsisten, ya kan, dalam mengeluarkan fatwa. Oh, bukan macam itu maksud dia, maknanya beliau ya, mengatakan mengikut keadaan. Kalau bacaan itu bagus, sesuai dengan hukum hakam tajwid dan sesuai dengan makharijul huruf, maka beliau suka. Qala ashabuna, para imam daripada mazhab Syafi'i dari golongan kami, kata beliau berkata, laysat ala qaulaini bal fihi tafsilun. Nah, jadi kedua pendapat Imam Syafi'i ini tidak ada percanggahan, sebab memang ada perincian dia. Fa in afrata fit tamtiti fajawazal hadda fa huwa alladhi karihahu. Adapun bila mana seorang membacanya dengan melampau sehingga melewati atau tidak mengindahkan, tidak mengikut hukum hakam tajwid dan lain sebagainya, maka itulah yang dibenci oleh Al-Imam Syafi'i.
Wa illam yujawiz fahuwa alladzi lam yakrahu. Adapun kalau tidak melampau maka itulah yang beliau suka, beliau tak benci pun. Wa qala qadil qudat al-Mawardi, Imam Qadhi Qudat, penghulu kepada para qadhi. Beliau berkata fi kitabihi Al-Hawi, dalam kitab beliau yang bernama Hawi, Al-Hawi nama kitab beliau. Al-qira'atu bil alhani al-mawdu'ati in akhrajat lafdhal Qur'ani an sighatihi biidkhali harakatin fihi aw ikhraji harakatin minhu aw qassara mamdudan aw madda maqsuran aw tamtitin yakhillu bihi al-lafdha wa yaltabisu bihi al-ma'na fa huwa haram. Kata Al-Imamul Mawardi, membaca Al-Qur'an dengan irama yang telah disusun, irama itu kan telah disusun, dimulakan dengan bayati qaror kan. Ada jawabul jawab, ya, ada apa dia banyaklah istilah-istilah irama itu kan, ada ros dan lain sebagainya ya. Bila mana membacanya menyebabkan penyebutan huruf Al-Quran atau lafaz-lafaz Al-Quran keluar daripada makhraj hurufnya, demikian juga memasukkan harokah-harokah yang bukan bahagian daripada penyebutan huruf tersebut, demikian juga atau mengeluarkan harokah yang sepatutnya dibaca, maksudnya tidak dibaca harokah itu, dia tak baca betul, tak lengkap, atau memanjangkan yang pendek, memendekkan yang panjang dan lain sebagainya yang menyebabkan maknanya bertukar, maka hukumnya haram. Contoh misal, dia sebut sepatutnya ihdinas siratal mustaqim, dia pula membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim misal, itu dah tak betul, dah itu hukumnya haram. Jadi penyebutan kena betul, mengikut apa yang telah ditetapkan oleh para ulama. Yafsuqu bihil qari, maka hukum orang yang membaca dengan cara macam itu fasik. Nauzubillah. Wa ya'sam bihil mustami', dan orang yang mendengarkannya juga berdosa bila mana dia biarkan. Li'annahu adala bihi an nahjihil qawimi ila al-i'wijad. Karena dengan membaca demikian, dengan cara demikian, maka telah mengeluarkan Al-Qur'an itu daripada ya manhaj atau cara pembacaan yang betul dan lurus kepada cara yang tak betul. Wallahu ta'ala yaqul, dan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi 'iwaj. Al-Qur'an itu merupakan kitab suci yang berbahasa Arab yang tidak ada satupun penyelewengan di dalamnya. Sama ada penyelewengan makna, demikian juga penyelewengan penyebutan. Qal illam yukhrijuhu al-lahnu an lafzihi wa qira'atihi ala tartilihi kana mubahan. Adapun bila mana dia membacanya dengan betul, tidak mengeluarkan lafaz-lafaz atau tidak keluar daripada batasan lafaz, demikian juga membacanya dengan tartil, maka hukumnya boleh atau harus kalau dalam bahasa Melayu. Li'annahu zada bi ilhanihi fi tahsini hadza kalamun aqdar qudah. Karena dengan membacanya menggunakan irama itu maka lebih menambah keindahan bacaan. Boleh maksudnya. Hadza kalamu aqdal qudha, dan ini merupakan pendapat atau pandangan daripada pengetua daripada seluruh qadhi. Ya, seluruh ulama-ulama yang hebat lah macam itu. Sikit lagi insyaallah. Wa hadzal qismul awwalu minal qiraati bil ilhani ma'siyatun ubtuliya biha ba'du awamil jahalah wat tughati al-ghamashah al-ghamashah alladzina yaqra'una 'alal janaizi wa fi ba'dil mahafil. Adapun jenis yang pertama tadi, yaitu membaca Al-Qur'an dengan bacaan yang tak betul, lepas itu pula yang pendek dipanjangkan, yang panjang dipendekkan dan lain sebagainya, itu banyak menimpa, itu adalah maksiat yang banyak menimpa orang-orang awam. Ya, dari golongan orang-orang awam yang tak punya ilmu, demikian juga orang-orang yang mempunyai kepentingan. Orang-orang zalim yang mempunyai kepentingan, yang membaca Al-Quran untuk mendapatkan upah, membaca Al-Quran di hadapan jenazah bila mana ada kematian dengan tujuan untuk mendapatkan upah wa fi ba'dil mahafil, demikian juga di tempat-tempat genduri, ya kan, tujuannya nak duit. Dan ternyata apa yang berlaku di zaman Al-Imam Nawawi, Imam Nawawi kan hidup pada abad ke-7 kan, juga berlaku pada zaman kita sekarang, malah lagi teruk. Ada saya kenal di Indonesia seorang qori antarabangsa.
Tapi saya tak perlu sebut nama dia. Suara dia memang masa dia tampil membaca Al-Quran pada perlombaan tuh, memang bacaan dia cantik, luar biasa. Dan dia kejohan nomor 1. Tapi bila mana dia balik kampung, ramai peminat dia kan, ramai orang yang memuji dia, ramai orang yang dia buatlah video pendek kan, ke YouTube, demikian juga ke ke Facebook dia keluarkanlah seluruh kepakaran membaca Al-Quran dia. Saya dengarlah kan, oh ini tak betul lah, penyebutan hurufnya pun tak betul, sesuatu bacaan yang sepatutnya pendek terkadang dia panjangkan dan lain sebagainya. Walaupun sebenarnya bacaan dia pada kejohan tuh kan, pertandingan tuh oke, sebab ada pelatih kan yang mendampingi dia, yang ajar dia. Tapi bila mana dia balik kampung dah, ramai peminat, ramai orang yang memuji dia, sajalah buat video-video pendek dalam 5 menit, 7 menit ke YouTube, ke Facebook tuh. Saya bandingkanlah bacaan dia antara masa dia kejohan tuh, pertandingan tuh dengan saat ini, ternyata jauh berbeza. Dan itu yang menjadi masalah di zaman Al-Imamun Nawawi, dan ternyata di zaman kita sekarang ini lagi gila. Ramai orang yang membaca Al-Quran dan bacaan yang tak betul dengan tujuan fulus. Ya kan? Belajarlah dulu betul-betul. Kalau dah betul dah bacaan tuh, talaki kepada para ulama, mulai daripada surah yang pertama, ayat yang pertama, sampailah kepada suratun Nas, talaki dulu. Ya, talaki dulu, dah betul bacaan, lepas itu pula telah mendapatkan kebenaran daripada guru untuk boleh membaca di hadapan orang ramai, ya, dah ada syahadah dah daripada guru, barulah kita baca. Tapi selalunya ramai orang yang kalau dalam istilah guru pondok kami dulu, belum bertaji sudah berani berkokok, macam ayam kan, yang tak ada taji lagi tapi dah berani berkokok dah, kena belasah lah kan, ya, oleh ayam-ayam yang mempunyai taji. Demikian juga kita ini terkadang tak seberapa paham pun tentang apa yang kita nak sampaikan tuh, tapi kita suka-suka hatilah nak menyampaikan sesuatu yang kita tak paham. Itu diistilahkan oleh guru kami dulu, guru pondok kami dulu, ya, macam ayam jantan, ya, yang belum bertaji sudah berani berkokok, kena belasah oleh ayam-ayam yang lainnya. Ya, jangan buat macam itu, sebab itu dosa, maksiat, melakukan sesuatu bukan atas dasar kepakaran kita. Baginda Rasulullah SAW telah mengingatkan kita kan, menasihatkan kita. Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah. Bila mana sesuatu itu diserahkan, dibagi kepada seorang yang bukan pakarnya, maka akan menyebabkan kehancuran akan berlaku. Wa hadhihi bid'atun muharramatun zahiratun ya'sam kullu mustami'illah. Kullu mustami'illah. Dan ini merupakan suatu bid'ah yang haram, yang nyata keharamannya, dan setiap orang yang mendengarkannya juga berdosa bila mana dia biarkan macam itu. Apatah lagi dia bagi sokongan. Sudahlah bacaan tak betul, cara pun tak betul, penyebutan tak betul, kita bagi sokongan pula. Maknanya dua-duanya dosa lah. Kama qalahu qadil qudat, aqdal qudat, seperti mana yang telah disampaikan oleh aqdal qudat, maknanya pengetua daripada para qadi, yaitu Al-Imamun Mawardi. Wa ya'samu kullu qadirin ala izalatiha aw ala an-nahyi anha illam yaf'al dzalik. Dan juga orang yang mampu mencegah atau menegahnya lalu dia tidak melakukannya, maka dia pun mendapatkan dosa. Mencegah atau menegah kalau dalam bahasa Melayu. Bila mana dia mampu, kuasa kalau dalam bahasa Melayu. Wa qad bazaltu fiha ba'd al-qudrati wa arju min fadlillahil karim ay yuwaffiqa li izalatiha man huwa ahlul lidzalik. Dan saya telah mencoba itu di zaman Imam Nawawi, beliau cakap saya telah mencoba untuk bagi nasihat kepada orang-orang yang bukan pakar ini agar membaca Al-Quran dengan bacaan yang betul sesuai dengan kemampuan saya, dan saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, saya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada orang-orang yang mempunyai kuasa untuk menegah atau mencegah mereka melakukan perkara itu. Luar biasa Imam Nawawi, berani beliau.
Wa ayyaj'alahu fi afiyah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala yang melindungi dirinya orang yang melakukan pencegahan itu. Sebab zaman dahulu, di zaman para imam nih, para pembaca Al-Qur'an itu membaca Al-Qur'an dengan tujuan fulus, mendapatkan apa sih ini orang panggil lah? Sampul lah istilah kita, sampul. Jadi ada harga-harga tertentu yang dia orang kena bayar. Dan itu juga pernah berlaku di Indonesia beberapa tahun yang lalu. Jadi ada seorang qori itu, saya tak perlu sebut nama. Bila mana satu kali jemputan tuh dia letak harga. Kalau dalam bahasa Indonesia ada tarifnya. Kalau dalam bahasa kita di sini dalam bahasa Melayu letak harga. Satu kali jemputan, misal katalah satu kali jemputan tuh misal kata 50 juta. Misal kata, bukan 50 juta ringgit tapi 50 juta ringgit, 50 juta rupiah. Agak-agak kalau dalam Indonesia dalam ringgit itu dalam 15.000 lah, 15.000 ringgit macam itu. Itu satu kali ya satu jemputan. Ya kan? Dan yang menjemput itu memang orang-orang besar lah. Ya kan, para menteri dan lain sebagainya. Jadi para pakar Al-Qur'an yang tahu tentang Al-Qur'an nih, dia orang segan, dia orang malu nak bagi teguran kepada qori itu sebab apa? Dia ada nama. Yang nak bagi teguran pula tak ada nama. Dan itu juga pernah berlaku di zaman Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala anhu. Jadi ramai para pembaca Al-Qur'an yang bacaan dia tak betul, ada nama dia dekat dengan para penguasa kan. Jadi beliau nak bagi teguran tu, beliau pula boleh kena tangkap macam itu. Jadi di sini beliau mendoakan. Itulah mengapa beliau mendoakan, moga-mogalah orang yang berani bagi teguran itu ya dijaga oleh Allah, sebab resiko dia besar. Ternyata apa yang berlaku di zaman saat ini, di zaman kita ini, dah pernah berlaku dah di zaman Al-Imam Nawawi. Demikian juga Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu taala an, di dalam kitab Ihya beliau menjelaskan tentang para pencari makan dengan Al-Qur'an, membaca Al-Qur'an untuk mencari makan. Ya, dia letak harga lah maksudnya. Kalau ada orang yang baca Al-Qur'an, ada orang yang bagi tanpa letak harga, itu memang rezeki lah kan, rezeki yang halal. Tapi bila mana dia letak harga, macam para penceramah lah kan, para ustaz-ustaz. Saya pernah datang ke Pahang. Ke Pahang itu di Masjid Mu'azzam Syah. Masjid Mu'azzam Syah itu kan ada dua kan, masjid lama dan masjid baru. Saya jumpa dengan Tok Imam lah, ke Masjid Mu'azzam Syah yang lama. Ya. Lepas kuliah, kami ada jamuan makan sarapan pagi kan. Masih ingat lagi Tuan Imam tuh, Tuan Imam Haji Zainuddin kalau tak silap nama beliau itu. Beliau cakap, Ustaz, di sini kami orang nak jemput ustaz-ustaz, selebriti ustaz-ustaz itu memang tak boleh lah Ustaz. Sebab apa saya tanya? Dia orang letak harga cukup mahal Ustaz. Letak harga? Ya, macam penyanyi je. Macam itulah Ustaz. Tapi tak sebut nama. Ya, beliau cakap satu kali jemputan tuh sampul sekurang-kurangnya 2.000 ringgit. 2.000 itu maknanya 7 juta lah kalau dalam bahasa Indonesia. Lepas itu kena ada penginapan, ada hotel pun terkadang-kadang pilih-pilih. Lepas itu bukan seorang je yang datang kan, dia bawa ada grup dia lah. Itulah kami orang tak mampu Ustaz. Sebab mahal sangat kos dia. Ya, kami jemputlah ustaz-ustaz biasa-biasa yang macam itulah beliau cakap kan. Saya pun terkejut lah. Ternyata ada juga di Malaysia. Ingatkan di Indonesia aja. Kalau di Indonesia memang ramai yang macam itu. Malah ada satu kali jemputan tuh, sekali jemputan yang saya dimaklumkan lah. Tapi tak sebut nama, ini sebagai pengajaran aja, ibrah bagi kita. Ada yang 150 juta. Satu kali jemputan atau satu kali kalau dalam bahasa Indonesia undangan 150 juta. Masya Allah, 150 juta itu dalam 50 ribu lah, 45 ribu ringgit. Subhanallah. Itu tak betul dah tuh. Itu sampul aja tuh. Campur pula nanti ada penginapan, ada kendaraan kan, ada khidmah-khidmah yang lain. Masya Allah. Na'udzubillah. Dan itulah masalah yang selalu berlaku dalam dakwah, ya, menyebarkan agama Allah ini. Banyak digunakan untuk mencari sesuatu yang sepatutnya tak bolehlah mengatasnamakan agama.
Tapi kalau ada orang bagi itu rezeki lah kan. Tapi jangan pula letak harga. Jangan pasang tarif kalau dalam bahasa Indonesia. Jangan letak harga. Allah orang bagi alhamdulillah, tak bagi pun orang jemput kita itu udah rezeki dah tuh. Itu pahala kalau nak berkira pahala lah kan. Itu udah luar biasa lah kemuliaan dia. Qala Syafi'i, qala al-Imam Syafi'i fi Mukhtasari Al-Muzani, al-Imam Syafi'i dalam kitab Mukhtasar Al-Muzani. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau berdua. Wa yuhassinu sautahu bi ayyi wajhin kan. Dan hendaklah dia memperindah, memperelok suara dia dalam membaca Al-Qur'an dengan ya cara apapun. Maknanya dengan cara apapun janji tak melanggar dan bercanggah dengan aturan tajwid dan fasahatul qiraah kan. Qala wa ahabbu ma yaqra'u ya hadran wa tahzina. Dan saya lebih suka bacaan yang hadar. Hadar itu maknanya berlahan. Ya, bacaan itu kan ada tiga tingkatan kan. Ada yang laju, ada yang lambat sangat, ada yang pertengahan. Hadran ini yang ya berlahan, yang pertengahan lah macam itu. Bukan berlahan sangat. Wa tahzinan, demikian juga dengan suara yang lirih. Suara tahzin mana dengan suara yang agak sedih lah. Kalau dalam irama itu mungkin nahawana. Ya, bacaan atau irama yang sedih itu nahawan kalau tak silap. Bukan jawab-jawab. Kalau jawab-jawab itu yang tinggi lah. Ya, yang sedih itu kalau tak silap lagu nahawan. Qala ahlul lughah, para ahli bahasa berkata, yuqalu hadaratul qiraah, dikatakan saya membaca Al-Qur'an dengan hadar, ai idza adrajtuha wa lam tumattitha, yaitu bila mana membaca Al-Qur'an secara tadrijian, secara berlahan-berlahan dan tidak melampau. Maksudnya tidak terlalu lambat sangat dan tidak terlalu laju sangat. Maknanya pertengahan lah. Wa yuqalu fulanun yaqra'u bitahzin idza araqqa sautahu. Dan dikatakan yang dimaksud dengan membaca Al-Qur'an dengan tahzin maknanya dengan suara yang lirih, yang sedih. Ya, idza araqqa sautahu. Bila mana dia membaca Al-Qur'an itu dengan suara yang lirih sangat. Ya, lirih itu maknanya suara yang paling sedih lah dari jiwa itu. Ya kan? Wa qad rawa Ibnu Abi Dawud bi isnadihi an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qara'a idza asy-syamsu kuwirat. Ya, fahazzanaha shibhar risa. Allahu akbar. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dawud dengan sanadnya daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an. Beliau berkata, sesungguhnya ya, Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu taala an pernah membaca Al-Qur'an surat At-Takwir, idza asy-syamsu kuwirat fahazzana shibhar risa. Beliau membacanya dengan cukup sedih, macam suara lembut, macam orang yang meratap, macam orang lirih dan meratap, macam itulah. Ya, lirih dan meratap. Saya tak tahu nak contohkan, suara saya tak seberapa oke. Wa fi sunani Abi Dawud, dan dalam sunat Abi Dawud, qila libni Abi Mulaika, boleh membaca dua cara membacanya, boleh Mulaika, boleh Malika. Ya. Diriwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dikatakan ya, daripada Ibni Abi Mulaika atau Malika, ara'aita idza lam yakun hasanas saut, macam mana pendapat Tuhan kalau sekiranya dia membacanya dengan dia tidak mempunyai suara yang cantik, suara yang merdu? Qala yuhassinhu mastata'a. Kata beliau, ya, percantiklah mengikut kadar kemampuan suara dia, jangan pula melampau kan. Maknanya kita disunahkan sedapat mungkin, seboleh mungkin untuk mempercantik bacaan Al-Qur'an kita mengikut kadar kemampuan. Jangan pula belakon, jangan pula berpura-pura, jangan pula memaksakan diri sampai macam leher nak terputus tuh. Itu tak boleh juga. Ya, sebaik-baik perkara adalah awsatuha, pertengahan, mengikut kadar kemampuan kita. Wallahu a'la wa a'lam. Yaumul arba'a. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.